TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid-murid tingkatan 5 yang sedang menonton sukses SPM 2022 hari ini. Anda bersama saya Syamira Nazir di mana kita akan sama-sama belajar mata pelajaran rekaan dan jahitan pakaian dengan tajuknya rekaan fesyen pakaian. Wow, satu uh, subjek ataupun satu topik yang sangat seronok kita nak belajar tentang fashion. Tetapi sebelum itu, jom kita berkenalan terlebih dahulu dengan guru penyampai untuk hari ini. dan itu cikgu kita bukan seorang yang biasa-biasa luas pengalamannya dan merupakan seorang ketua penitia pendidikan seni visual. Di studio kita ada cikgu Jamalia Azmira Karima atau lebih mesra disapa dengan panggilan cikgu Mira. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah saya si sihat. Sama-sama Mira hari ini cikgu. Cikgu Mira dan juga saya pun Mira. Aa, ya, betul. Okey, baiklah. Selain daripada cikgu Azmira di studio, turut serta dengan kami pada hari ini, cikgu Juru Bahasa Isyarat, cikgu... Azliana Mahsuri dari SK Pendidikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur. Terima kasih Cikgu Azliana atas kesudian bersama dengan kami pada hari ini. Dan tak lupa juga Cikgu Mira. Hari ini bukan Mira sahaja. Anak murid Cikgu yang ingin belajar tentang fashion dengan Cikgu. Tetapi ada empat orang murid, kawan-kawan baru saya di dalam talian. Di manakah mereka? Assalamualaikum semua. Salam sejahtera. Uh... Hai. Baiklah ini murid-murid Cikgu -murid dari SMK Ceras Kuala Lumpur. Boleh Cikgu Mira perkenalkan mereka? Okey, baiklah. Dekat uh, bersama saya hari ini dalam Google Meet ada empat orang pelajar rekaan dan jahitan pakaian. Saya ingin perkenalkan. Yang pertama adalah Zulaika. Okey, yang sebelah Zulaika tu adalah Nurul Anisa. Okey. Kemudian yang di bawah ni adalah Asilah dan di sebelah Asilah adalah Nur Syakina. Apa khabar semua murid-murid sekalian? Apa khabar? Sihat Apa khabar? ya? Sihat. Okey, senyum sikit. Ah, macam itulah manis senyumannya ya. Okey, hari ini ada empat orang puteri yang akan bersama-sama belajar dengan Mira dan juga mereka di rumah tentang tajuk kita iaitu uh, fashion ataupun rekaan fashion dan pakaian. Apa yang dimasukkan dengan rekaan fashion pakaian? Itu Cikgu Mira. Okey, baiklah. Untuk hari ini kita mempelajari modul 10 dalam mata hmm. pelajaran rekaan dan jahitan pakaian. Okey modul 10 ni adalah tajuknya adalah rekaan fesyen pakaian dan rekaan fesyen pakaian ni adalah kesinambungan daripada modul 5. Jika hmm. modul 5 murid-murid dah pelajari cara melakar fesyen pakaian tapi di sini untuk modul 10 mereka mempelajari dengan lebih terperinci di mana mereka bukan saja mempelajari tentang teori fesyen hmm. okey tentang elemen dan prinsip rekaan fesyen pakaian tapi Uh, mempelajari cara melakar fesyen pakaian hinggalah satu pakaian itu siap dijahit. Wow, sehingga satu pakaian itu siap dijahit Cikgu Mira. Yeah, eh. Ya, ia macam mencabar murid untuk menjadi uh, mengalami sendiri market, macam mana untuk menjadi seorang pereka fesyen. Mm -hmm. baiklah Cikgu Mira. Ayuh kita teruskan dengan slide Cikgu. Okey, baiklah mm -hmm. untuk hari ini. Okay, saya teruskan dengan slide saya. Baiklah ini adalah CV profile. Mhm. Mm okay untuk SPM rekaan dan jahitan pakaian tingkat 5 modul 10 rekaan fashion dan rekaan fashion pakaian. Okey dekat sini kalau dia ada dekat studio ada pakaian dekat sebelah saya dan juga di sebelah Mira. Mm -hmm. Jadi saya ingin memperkenalkan uh, tentang kategori fashion. Jadi kita lihat kat sini adalah ada hot couture, okey, pakaian casual, elegant dan juga klasik. Okey, saya nak Mira teka yang mana satu fashion dalam kategori elegant. Ada elegant. tak dekat studio ni? Okey, Mira teka cikgu eh? Ah, boleh Mira okay, teka. Okey, boleh cikgu. Kalau untuk elegant, Mira Kalau... akan cakap yang berbaju ataupun yang berwarna merah jambu ni cikgu. Betul ke cikgu? Ke kurang tepat? Ah, kurang tepat. Kurang tepat. Dia tak ada dekat uh, a ni. Uh -huh. Tapi ada dekat rak pakaian ni. Wah, kalau ada di rak pakaian sudah mesti yang berwarna hitam tu cikgu. Betul tak cikgu? Rara okay. Kurang jelas. Kalau kurang saya betul cikgu ni. betulkan saya. Okey, baiklah. Jika kita memakai mm -hmm. jaket, mm -hmm. ia akan kelihatan elegant sebab pakaian elegan ni dia nampak lebih smart, lebih sigap. Mm hmm. Mm -hmm. Okey. Kalau saya ambil dress ni, ya. Yeah. Okey. Sekarang ni dress ni dipadankan dengan cardigan. Mm -hmm. Tapi bila dipadankan dengan cardigan dia nampak lebih casual, nampak yeah. lebih santai. Tapi kalau kita buka cardigan ni, kita padankan dress tersebut dengan jaket ni, rasanya nampak lebih elegan tak satu pakaian tu. Nampak, cikgu? Ah, ha, betul. Sebab bila kita memakai satu pakaian, mm -hmm. ha, sebenarnya kita boleh Uh, ...suai padankan ataupun mix and match, orang cakap. Ya. Yeah. Okey, okay. baik Cikgu. Uh, sebelum kita berhenti berhat, satu soalan Cikgu. Apa faktor yang murid perlu titik beratkan sebelum mereka-mereka pakaian? Okey. Faktor utama yang perlu diketahui oleh murid-murid dan mm -hmm. juga... ...pereka fashion itu sendiri mm -hmm. dalam mereka cipta pakaian... ...mesti tahu bentuk badan seseorang. Ya. Yeah. Bentuk badan seseorang pelanggan itu sangat-sangat penting... Mm -hmm. ...supaya kita dapat ketahui apakah masalah yang dialami oleh pelanggan tersebut dan kita reka cipta pakaian yang sesuai dengannya supaya dia, dia nampak lebih menarik dan lebih yakin. Ya, termasuk juga dalam style kan cikgu Betul. kan? Dalam melakar style bagaimana. Okey, selepas ini cikgu Mira akan kongsikan kepada anda semua bagi uh, tajuk kita hari ini untuk menambahkan lagi pemahaman anda untuk reka anda fashion pakaian. Kita nak berhenti berhad seketika cikgu. Kawan-kawan okay. jangan ke mana-mana teruskan setia menonton sukses SPM 2022. TV KPM Didik TV KPM Kembali kita di Sukses SPM 2022 dan untuk semen ini subtajuk atau subtopiknya ialah fashion dan style pakaian fashion dan style pakaian dua elemen yang tak dapat dipisahkan. Kita tanya Cikgu Mira macam mana untuk menambahkan lagi pemahaman bagi subtajuk ini. Silakan Cikgu. Okey, baiklah saya mulakan pengajaran kita pada hari ini. Sebelum kita membuat ulang kaji, kita keriti dahulu apakah yang terkandung dalam modul 10 rekaan fashion pakaian. Okey, kalau kita lihat tadi adalah kategori fashion. Kategori fashion terbahagi kepada empat, Sekarang ini kita masuk pula kepada melakar style pakaian berdasarkan kehendak pelanggan. Sebab bila kita uh, ingin membuat satu pakaian, kita kena lakarkan dulu style pakaiannya. Maknanya kita buat dia punya rekaan fashion barulah kita uh, boleh mulakan dengan proses-proses lain dalam uh, uh, pakaian itu sendiri mm -hmm. seperti mendraf pola dan juga menjahit. Baiklah, faktor yang diperlukan sebelum membuat lakaran, yang pertama adalah perlu mengenal pasti bentuk badan macam saya cakap dekat Mira tadi mm -hmm. okey kalau nak membuat satu pakaian tu mesti tahu dulu bentuk badan seseorang pelanggan supaya kita buat pakaian tu kena dengan uh, orang tu sendiri. Mm -hmm. Okey, yang kedua, tentukan setiap pakaian yang sesuai dengan mengambil kira elemen dan juga prinsip rekaan fashion. Sebab kalau kita tak tahu tentang elemen dan prinsip rekaan fashion, boleh jadi seorang tu dia makan pakaian, mungkin pakaian tu cantik mm -hmm. tapi kurang sesuai dengan bentuk badan beliau. Mm -hmm. Okey, kemudian kita uh, perlu juga mempertimbangkan kesesuaian dan juga tujuan pakaian itu dibuat. Tempat ke mana nak dituju. Mm -hmm. uh, mungkin pakaian yang di sebelah kanan saya ni. okay, ini ada dalam kategori hot couture. Ah uh, takkan kita nak pakai pakaian yang sarat seperti hot couture ni nak pergi bersantai. Mm -hmm. Nak pergi ah uh, uh, lepak-lepak minum-minum bersama kawan, mm -hmm. ianya kurang sesuai. Mm -hmm. Okey, kemudian pilih warna, corak dan juga tekstur yang sesuai dengan bentuk badan dan juga style pakaian tu sendiri dan tentukan juga hiasan tambahan dan aksesori yang sesuai dengan style pakaian. Mm. Baiklah kita lihat slide seterusnya. Okey, sebenarnya elemen asas mereka murid-murid dah pelajari dalam modul 5 tapi kat sini saya masukkan juga selitkan juga supaya ada sedikit pemahaman dan murid-murid boleh ingat balik apa yang terkandung dalam elemen asas mereka. Yang pertama adalah garisan, kedua adalah ruang, kemudian bentuk, tekstur dan juga warna. Bila ada elemen, kita mesti ada prinsip dalam seni reka itu sendiri sebab elemen dan prinsip ni dia berkait rapat di antara satu sama lain. Bermula dengan perkadaran, keseimbangan, penumpuan, pengulangan dan juga perpaduan. Seterusnya contoh perincian fesyen. Bagaimana kita nak membuat satu rekaan fesyen pakaian tu? daripada kita mengenali bentuk badan, okey, mengenal pasti apakah fabrik yang kita nak gunakan, uh, melakar style pakaian. Jadi nak melakar style pakaian ni kita perlu ada yang di depan saya ni. Okey. Uh, bermula dengan bentuk badan. Okey. Uh, bentuk badan manusia ni kita panggil sebagai croquis. Croquis. Okey, croquis. Jadi murid-murid pun memang dah sedia maklum tentang apakah di croquis. Sebelum kita membuat satu pakaian tu kita mesti melakar dulu bentuk badan daripada kepala hingga ke kaki. Jadi dalam melakar croquis ni bermula dengan kepala, okey tentukan bentuk badannya daripada pinggang, punggung sampai ke kaki kemudian masukkan perincian tangan. bila dah lengkap satu croquis tu, murid-murid boleh masukkan lakaran awal Pakaian bila dah dapat pakaian yang kita kendaki, mm -hmm. mengikut kehendak pelanggan, baru kita boleh warnakan rekaan tersebut. Kees. Okay, seterusnya melakar style pakaian. Kalau untuk melakar style pakaian ni, faktor utama dia mesti tahu bentuk badan seseorang pelanggan. Kedua, tentukan tema dan juga konsep. Tema dan juga konsep ni dia berkait rapat juga dengan kategori fashion tadi. Mm -hmm. Kemudian okay, yang ni yang saya sebut tadi elemen dan prinsip dalam seni reka fesyen perlu kita ketahui uh, hiasan tambahan apakah hiasan yang perlu kita masukkan dalam satu rekaan dan juga kenal pasti fabrik yang hendak kita gunakan fabrik ni sangat-sangat penting sebab tanpa sesuatu fabrik tu satu rekaan pakaian tu takkan terjadi mm -hmm. uh, macam mira sendiri yeah. mungkin uh, kalau tersalah pilih fabrik waktu uh, nak menjahit satu pakaian mungkin kita pun rasa kurang selesa. Mm -hmm. Betul tak? Tambah pula fabrik ni kena tengok juga faktor cuaca dan tempat. Yeah. Macam dekat Malaysia ni cuacanya selalunya panas kan. Mm -hmm. Jadi kalau kita makan fabrik yang tebal, fabrik yang berbulu mungkin ianya kurang sesuai. Mm -hmm. Baiklah seterusnya Jenis fabrik. Okey, jenis fabric ni ada banyak jenis fabrik di pasaran, tapi kat sini saya masukkan beberapa contoh fabrik. Yang pertama adalah fabrik kapas ataupun kita sebut dalam bahasa Inggeris sebagai cotton. Mm -hmm. Fabrik kapas ni sebabkan dia adalah serat uh, semula jadi. Yeah. Jadi pemakaiannya sangat-sangat selesa, sejuk dan uh, sangat digunakan secara meluas dalam dunia fashion. Mm -hmm. Kemudian fabrik linen, sutera, Brocade, satin dan juga viskos. Seterusnya, kemasan dan hiasan. Kemasan dan hiasan ini digunakan dalam satu rekaan fesyen pakaian untuk mempercantikkan lagi atau memperindahkan lagi suatu pakaian itu supaya pakaian tidak nampak kosong, mm -hmm. nampak ciri-ciri yang lebih menarik dan lebih elegan. Yeah. Jadi, kemasan dan hiasan ini kita boleh gunakan manik, labuci, sulaman, ropol, render dan juga ada banyak lagi hiasan-hiasan lain. Uh, kemasan dan hiasan ni perlulah sesuai juga dengan pakaian yang kita reka. Uh, contohnya kalau pakaian lelaki mungkin tak gunakan hiasan yang terlalu sarat. Okay, kalau pakaian wanita untuk ke majlis-majlis tertentu bolehlah dimasukkan uh, elemen ataupun kemasan ini dengan lebih banyak lagi supaya uh, satu pakaian itu dipakai dengan lebih cantik. Okey, seterusnya, okay, sewaktu kita menghasilkan satu ilustrasi rekaan fesyen pakaian kita menggunakan beberapa bahan ataupun media tertentu media ni adalah pewarna yang kita gunakan sewaktu kita melakar fesyen pakaian jadi uh, media ni sangat banyak murid-murid boleh pilih sama ada media tu kering ataupun media yang basah mm -hmm. kalau media kering tu macam pensel warna boleh gunakan krayon uh, gunakan uh, marker marker pen mm -hmm. uh, tapi kalau media basah seperti uh, warna air. Mm -hmm. Dan kat sini uh, ada gambar warna air kat situ. Okey, warna pastel, pen teknikal dan juga warna pensel. Seterusnya, okey, ada beberapa teknik dalam menghasilkan ilustrasi, rekaan fesyen pakaian. Jadi teknik yang pertama yang memang sangat-sangat popular digunakan di sekolah, uh, selalunya murid menggunakan lukisan pensel, mm -hmm. kemudian boleh menggunakan juga lukisan pensel warna. Seterusnya, Baiklah boleh menggunakan teknik collage. Teknik collage ni adalah teknik koyak dan tampal. Hmm. Maknanya kita boleh ambil daripada keratan-keratan daripada majalah, okey. Kita tak perlu warnakan satu lakaran fashion tu tapi ambil daripada corak pakaian yang dipakai uh, mungkin majalah fashion kita boleh koyakkan daripada cetakan tu dan jadikan sebagai Uh, tampalan hiasan pada kita punya rekaan fashion. Hmm. -mm. Kemudian boleh gunakan teknik warna pastel. Seterusnya okey ada lagi dua teknik. Uh, boleh menggunakan teknik warna air dan juga teknik pen, technical. Baiklah, seterusnya okey bila menghasilkan satu lakaran kita mesti nak jahit pakaian. Betul tak Mira? Betul cikgu? Uh, jadi ini adalah proses-proses dalam menghasilkan satu uh, Pakaian tu bermula dengan mesti ambil ukuran badan. Kalau tak ada ukuran badan takkan terjadinya satu pakaian okay. tu. Kemudian kita boleh mendraf pola, mengubah suai pola yang kita reka. Lepas tu kita boleh menyusun atau pola pada fabrik, menggunting fabrik dan seterusnya memindahkan tanda-tanda pola mm -hmm. daripada pola ke fabrik. Seterusnya boleh menjahit pakaian. Kemudian lepas kita menjahit pakaian, kita kena acu badan dan baiki pakaian. Mengacu ni adalah kita fitting kalau dalam bahasa Inggeris. Mencubalah ah, saya. Ah, yes, want. mencuba. Sebab hmm. kalau kita tak cuba pakaian kita jahit tu, kita uh, takkan kenal pasti apakah masalah uh, pakaian yang kita buat, hmm. mungkin terlalu ketat ataupun terlalu longgar. Hmm. Jadi kita perlu mengacu pakaian tersebut Baik. pada pelanggan. Okay. Uh, kemasan akhir dan juga hiasan adalah proses terakhir di mana bila kita dah siap satu pakaian tu kita kena lihat semula apa yang kurang pada pakaian tersebut jadi kita boleh masukkan elemen hiasan pada pakaian supaya ianya kelihatan lebih menarik. Okey, bila kita hasilkan satu rekaan fesyen pakaian, kita menggunakan bahan-bahan tertentu. Jadi bahan-bahan yang kita gunakan, kita mesti hitung, kita kira. Sebab kita kalau kita menjahit pakaian, kita nak tahu berapa banyak kos yang kita gunakan sebab pakaian ini kita nak jual pada pelanggan jadi kita pun uh, perlukan keuntungan di situ. Betul. Jadi, murid-murid uh, perlu ketahui apakah kos pengeluaran yang, di, yang ada dalam mereka cerita pakaian. Yang pertama adalah kos bahan. Kos bahan ni uh, saya letakkan dua sahaja uh, bahan di sini. Bahan utama iaitu fabrik dan juga benang. Jadi, kuantiti yang digunakan adalah berapa banyak kita gunakan fabrik tersebut. Mungkin 2 meter, mungkin 4 meter. Jadi, kita catatkan dekat borang kos bahan tersebut. Okay, benang selalunya satu buku. Kemudian, uh, kos ataupun harganya. Kos seunit adalah harga untuk 1 meter fabrik. Kemudian, okay, daripada... Uh, kuantiti yang kita gunakan tadi kalau 1 meter adalah uh, RM18 kita darabkan dengan 4 jadi kita dapat jumlah sebanyak 72. Kemudian untuk benang tadi sebuku benang adalah satu ringgit, jadi kita gunakan satu buku benang, uh, darab satu darab satu adalah satu juga. Jadi tambahkan semua kos bahan tersebut menjadi jumlah penuh untuk kos bahan. Kemudian bila di kos bahan, kita mesti ada ...kos upah. Mm -hmm. ha, kos upah ni kita bayar kita punya pekerja. Yeah. Mungkin tukang jahit, mungkin okay, orang yang mendraf pola. Jadi, kita kena ketahui berapa ramai pekerja yang kita gunakan... ...untuk mm -hmm. menghasilkan satu pakaian. Kemudian kita bayar dia mengikut kiraan jam. Berapa jam dia buat kerja? Empat jam, lima jam? Dan darabkan dengan jumlah satu jam itu berapa mm -hmm. RM. Ha, saya letakkan kat sini, enam, enam ringgit... RM6 darab dengan 4 darab dengan seorang pekerja jadi 24. Ah bila kita hitungkan adalah hmm. 24. Okey. Kos sampingan adalah um, kita lihat apa yang kita gunakan untuk masukkan pakaian tu. Kita sewa kedai, okey, elektrik, bayar bil air. Jadi letakkan dekat sini, ini adalah kos sampingan untuk sehelai pakaian. Aa, tak mungkin kita bayar elektrik sebulan tu RM4 saja kan. Jadi kita hitung untuk satu helai pakaian dahulu ataupun sepasang pakaian. Okey saya letakkan kat sini Ini anggaran sahaja. Jadi bila dapat semua jumlah ni kita tambahkan semua. Okey, 4 tambah 1 tambah 8 jadi 13. Jadi akhir sekali dalam kos pengeluaran ni, ini adalah dia punya formula untuk kos pengeluaran. Yang pertama, yang kita hitung kos bahan tadi, kita tambah dengan kos upah, okey, tambah kos sampingan. Jadi kita hitung semua sekali Berapa jumlah dia? Yang pertama tadi 72, 73. Eh sorry, 73. Okey, tambah dengan 24. RM24 dan tambah dengan 13. Ah bila kita hitung semua sekali adalah 110 ringgit Malaysia. Okey. Jadi ini adalah kos pengeluaran untuk satu pakaian tapi belum dikira lagi harga jualan sesuatu pakaian sebab hmm. bila kita menjual satu pakaian tu kita nak kan dia punya keuntungan. Betul. Jadi keuntungan ni selalunya kita ambil peratusan daripada kos pengeluaran tu. Kita nak ambil untung berapa persen. Hmm. okay? Uh, mungkin nak ambil peratus di dalam 30%, 50%. Jadi bergantung kepada uh, keperluan Periksaan satu Uh, pakaian tu sendirilah. Okey. Kat sini kita ambil balik daripada kos pengeluaran tu hmm. 110, okey. Darab dengan berapa keuntungan ataupun peratusan dia 30%. Hmm. Kemudian okey, bila dah dapat keuntungan tadi RM33 sebab kalau kita nak kira peratusan atau percentage kita kena darab. Tapi bila dapat jumlah tu, dapat RM33 kita tambahkan daripada kos pengeluaran yang pertama tadi okey tambah RM33 dan kita akan dapat keuntungan dia adalah 143. Mm -hmm. Okey murid-murid boleh faham kat sini? Setakat ini boleh faham ke kawan-kawan saya? Kalau faham cuba buat thumbs up sikit menunjukkan okay, yang boleh anda boleh faham? faham sebab selalunya mm -hmm. dia ada kekeliruan sikit dekat harga jualan tu. Ya. Yeah. Okey. Boleh saya teruskan boleh, kalau semua faham? Baiklah, ini adalah mempersembahkan ilustrasi rekaan fesyen dan hasil rekaan pakaian menggunakan media komunikasi. Jadi, bila kita dah mereka cipta satu pakaian, kita dah siapkan satu rekaan fesyen, kita nak memperkenalkan ataupun nak memberitahu orang ramai tentang rekaan yang kita hasilkan kita boleh menggunakan media-media tertentu. Jadi uh, sekarang ni kita boleh gunakan macam-macam jenis -macam media. Ambil gambar, nak share dekat laman sosial seperti Instagram, Facebook dan sebagainya pun orang boleh tahu oh, pelajar ni, murid ni dah menghasilkan satu rekaan fashion. Betul? Okay. Jadi yang pertama kita boleh uh, buat melalui pameran dan juga pertandingan industri fashion. Kedua, mengadakan risalah aktiviti. Mungkin uh, boleh adakan risalah dekat sekolah. Ya. Yeah. Kemudian kita boleh jemput media sosial seperti kru majalah dan terakhir sekali adalah promosi aktiviti di laman media sosial. Mm -hmm. Okey, itu saja pembelajaran kita. Untuk, Sebelum kali untuk ini, ya? segmen ini, okay. kita boleh masuk lagi. Kita punya ulang kaji sukses SPM. Okey, selepas ini ada ulang kaji pula bersama dengan Cikgu Azmira. Maksudnya, Cikgu, apabila murid belajar tentang rekaan fesyen pakaian ini, bukan sahaja mereka dapat kemahiran dalam menjahit ataupun mereka, tetapi ada juga elemen keusahawanan yang mereka boleh guna pakai dan boleh menjana pendapatan. Selepas ini, Cikgu Azmira nak tanya pula tentang ulang kaji. Apa yang Cikgu dah terangkan? Jangan ke mana-mana, teruskan setia menonton Sukses. Asas SPM 2022. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Baik, kembali kita dalam sukses SPM 2022. Hari ini kita belajar tentang fashion ataupun rekaan fashion dan pakaian bersama-sama dengan kawan saya di dalam talian. Kalau boleh Mira dengar sikit suara mereka. Asila mana Asila? Asila, Syakina, Zulaika, Anissa. Setakat ini okey ke? Kerana selepas ini kita nak buat ulang kaji pula bersama-sama. Boleh? Buat mini love sikit. Boleh? Ah boleh itu. Okey, senyum tau. Kita nak tanya Cikgu Azmira ni tentang ulang kaji. Apa soalan yang Cikgu Azmira fokuskan ataupun titik beratkan dalam tajuk kita hari ini? Okey, baiklah. Untuk mempelajari modul 10 rekaan fesyen pakaian, kalau dalam periksa SPM itu sendiri, kita ada dua bahagian, bahagian A dan juga bahagian B. Jadi di sini, ulang kajinya saya ikut format dalam kertas periksaan SPM supaya murid-murid dah biasa dengan bentuk soalan ni uh, di sekolah dan bila dia uh, menjawab soalan periksaan SPM nanti dia boleh menjawab dengan lebih baik. Mm -hmm. Jadi kat sini saya terus masuk kepada bahagian A untuk ulang kaji kita. Okey, kat sini ada beberapa contoh soalan. Uh, Nanti murid-murid yang nak menjawab boleh angkat tangan. Okey? Mm -hmm. Untuk jawab, baca soalan dan terus jawab apakah jawapan yang anda ingin jawab. Okey, untuk soalan yang pertama. Siapa nak jawab? Soalan yang pertama. Ha, siapa okay. ingin jawab? Okey, baca cuba? soalan dan terus jawab dia punya jawapan. Hmm. Mm Okey. Siapa nak cuba? Okey, okay. kita ada Syakina. Syakina, silakan. Teruskan Syakina. Baca soalan dengan jelas. Um, namakan empat kategori fashion pakaian. Okey, tadi kita dah belajar kan? Okey. Uh, nombor satu tu klasik. Okay. Um, dua casual. Dua casual, betul uh, tak? Nombor, Kemudian? Uh, nombor tiga tu dengan Tempat kau tua. Hmm. Okey. Yang pertama adalah klasik, kedua casual. Okey, betul ada. Okey. Hot couture dan juga elegant. Ah ha, dapat empat markah kat situ Syakina Tahniah. Tania. Ha, baru belajar tadi Syakina dah boleh ingat apakah dia kategori fashion. Mm -hmm. Okey, untuk soalan seterusnya, soalan nombor dua. Siapa nak jawab ataupun nak saya pilih ke? Siapa ingin mencuba angkat cepat-cepat? Okey, Asila, silakan Asila. Okey, asilah Vitriskan, baca soalan dan terus jawab. Empat jenis um, media untuk menghasilkan kriteria. Mhm. Mm Pen teknikal, warna okay. pensel, warna, okay, warna pensel, kemudian warna air. Warna air dan satu lagi baru sebut berapa? tiga. Mm -mm, baru tiga. Mm, baru tiga tak cukup. Warna Warna, warna, pastel. pastel. Okey, warna air betul. Okey, yang kedua. Pen teknikal, seterusnya. Warna pastel. Dan keempat adalah warna pensel. Ah, ha, kalau kita tengok tadi, dekat-dekat kan jawapan dia pastel dengan pensel. Mm -hmm. Tapi adalah media yang berbeza. Okey, dapat empat markah kat situ. Tahniah, Tanya sila. Tanya. Okey, seterusnya. Kita masuk soalan nombor tiga. Mm -hmm. Okey, siapa nak baca? Soalannya siapa nak jawab? Soalan yang ketiga, siapa ingin mencuba untuk soalan ini? Okey. Okay. Zulaika. Silakan Zulaika. Teruskan Zulaika baca soalan dengan jelas. Soalan ini panjang Bahagian sikit. Dan berikut berkaitan dengan proses menjahit pakaian. Okey. Dan betul pada proses jahitan yang betul dan salah pada tidak berkenaan. Okey, tidak yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey. Mendraft bola pakaian. Betul tak? Betul. Betul. Mm -hmm. Betul ke? Okey, tengok jawapan dia. Alright, betul. Okey, mengambil ukuran badan. Betul ke salah? Betul. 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 Laju je dia hmm. jawab. Okey. Seterusnya menyusun atur fabrik di atas pola. Salah. Betul ke salah? Apa Alah. proses yang betul sebenarnya? Kita menyusun atur pola di atas fabrik jawapan dia. Hmm. Ha, ada kekeliruan sikitlah kat situ. Okay, seterusnya, membuat kemasan akhir dan hiasan. Betul ke salah, Zulaika? Betul. Okey, Zulaika pun dapat empat markah. Tahniah. Tahniah, Zulaika. Okey, seterusnya. Uh -huh. Seterusnya. Soalan nombor empat. Siapa okay. nak cuba? Saya rasa Anissa nak cuba tu. Anissa. Ha, dia okay, dia macam dah kat tangan tu. Okay. <laughs> silakan, Anissa. Okey, baca soalan dulu, Anissa. Raja satu menunjukkan contoh aktiviti membuat ilustrasi fesyen. Okey, seterusnya. Okey. Berdasarkan raja satu nyatakan lima teknik dalam menghasilkan ilustrasi fesyen. Okey, yang, yang pertama. jawapan dia? Uh, college collage collage okey teknik collage okey yang kedua teknik warna air mhm uh -huh. uh -huh. yang okay. ketiga teknik warna pastel belas seterusnya ha ni banyak jawapannya teknik pena teknik pen techniques ah betul seterusnya yang kelima lukisan pensel warna lukisan pensel warna Ah, tepat. Dapat lima markah kat situ Anisa. Tahniah. Tahniah okay. Anissa. Wow. Okey, soalan nombor lima. Soalan nombor lima. Okey, okay. cepat-cepat. Okay. Siapa nak jawab? Siapa? Siapa? Angkat tangan laju-laju. Syakinah boleh? Oh. Ah, kira -kira okay. Kita ada hasilah. Hasilah. okay. ada Asila. Okey, teruskan Asila. Terus baca soalan. Tak dengar. Boleh Asila, jangan lupa untuk unmute mic, tak dengar suara nanti. Okey, saya bacalah. Boleh? Uh -uh. Okay, baca Boleh? Okay, Okey, cikgu baca. Okey, saya bacalah. baca Nanti kan? Asila tolong jawab. Okey, tandakan right pada faktor yang diperlukan sebelum membuat lakaran rekaan fesyen pakaian yang betul dan pangkah yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey, ada empat markah kat situ Asila. Uh -huh. uh, awak jawab betul dengan salah saja. Yang pertama, bentuk badan. Betul. Betul. Okey. Yang kedua? Tema dan konsep, betul tak? Ha, baru belajar tadi. Betul. Betul. Okey. Kemudian mengubah suai pakaian. Mengubah suai pola. Salah. Kenapa salah? Ha, okey. Sebab mengubah suai pola ni bila kita dah masuk proses menjahit. Okey, peringkat awal kita tak perlu lagi mengubah suai pola. Okey, seterusnya elemen dan prinsip rekaan. Betul. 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 Okey, betul semuanya. Empat markah untuk Asila tanya. Okey, okay, cikgu. Soalan seterusnya cikgu, soalan ke-6. Okey, soalan ke-6. Ha, ah, saya dah nampak jawapan eh, dah cikgu. Saya dah nampak jawapan tu. Eh. Okey. Ha, <laughs> ah, saya dah bagi hints kat situ. Mhm. Mm -mm. Okey. Siapa so, nak jawab Syakina? Okey, teruskan. Silakan, Syakina. Namakan dua kategori fashion yang sesuai untuk kita hadiri majlis anugerah. Maknanya pakaian itu bersifat formal. Hmm, Difikir-fikir itu. Yang so, so, satu itu plastik. Plastik. Saya dengar macam plastik tadi. Plastik, <laughs> ya? Eh? Plastik. Okey. Okey, okay. okay, seterusnya. Elegant. Uh, Elegant, elegan, betul. Okey. Kita okay. pergi ke soalan nombor tujuh. Eh. Mm -hmm. ah, sekejap, sebelum kita ke soalan nombor tujuh, untuk soalan nombor lima tu, kalau kita jumpa soalan yang tandakan betul dengan salah ni, yeah. kalau jawab semua betul tak tandakan yang salah tu, rasanya Mira boleh dapat penuh tak? Hmm, tak boleh dapat, cikgu Maka penuh. Ah ha, betul hmm. memang tak boleh dapat markah penuh sebab ruang jawapan tu adalah empat. Jadi yang salah pun murid kena tandakan juga jawapan yang salah. Hmm. Ah ha, tak boleh jawab yang betul je. Okay. Ah ha, nanti rugi markah kat situ. Yeah. Okey kena jawab oh. Oh ah. itu antara uh, mungkin kesilapan lazim yang murid. Oh uh, ah, ya, yeah, memang betul. Lakukan cikgu ah, eh. Mungkin dia takut nak jawab yang salah tapi mm -hmm. sebenarnya kena jawab semua walaupun betul ataupun salah. Salah. Okey, kena tanda yang betul, yang salah kena tanda X menunjukkan ah, salah. Yes, Jangan betul. tinggalkan ruang tu kosong. Hmm. Baiklah cikgu Tepat Gimira, sekali. Okey. Mm -hmm. Soalan tujuh okey. Mm -hmm. Siapa nak baca? Silakan. Ha, <laughs> Zulaika. Oh Zulaika. Okey Zulaika boleh teruskan. Rajah dua menunjukkan Beberapa contoh pakaian. Okey, Zuraka, sambung. Mm -hmm. Namakan kategori fashion pakaian itu, pada ruang jawapan. Okey. Yang pertama. So, ya. Yeah? Casual. casual. Okey, betul. Sebab pakaian casual ni pakaian nampak ringkas, memudahkan pergerakan. Mm -hmm. Okey, yang kedua? Yang kedua, klasik. Okey, klasik. Sebenarnya sebenarnya dekat studio ni pun ada pakaian klasik yang saya bawa, tapi mungkin tak tertonjol sebab saya membawa pakaian uh, klasik yang bercirikan tradisional. Mm. Okey. Yeah. Kalau dalam gambar tu adalah klasik yang bersifat barat ataupun moden. Mm -hmm. Okey, yang last sekali tu, akhir sekali? Ahligan. Ahligan. Betul, tepat dapat tiga markah kat studio Zulaika. Okey, seterusnya. Soalan, soalan 8. Terakhir, ah, soalan terakhir saya. Soalan terakhir betul mm. untuk bahagian A ya, eh, ada lagi Soalan bahagian B. Soalan Anissa. terakhir bahagian A. Anissa, silakan okay. Anissa. Teruskan Anissa baca soalan dia. Berdasarkan Raja Tiga, nyatakan tiga cara untuk mempersembahkan ilustrasi rekaan fesyen kepada umum. Okey. Raja Tiga tadi menunjukkan contoh media komunikasi. Eh. Okey, mm -hmm. tertinggal tadi. Okey, yang pertama jawapannya. Mengedarkan risalah mengadakan risalah okey yang kedua betul promosi di laman media sosial okey mempromosikan di laman media sosial mengadakan pameran ilustrasi fashion baik betul tepat sekali ketiga ketika jawapan Anissa. Yeah. jadi untuk bahagian A ni kita dah Habis menjawab soalannya untuk hari ini. Tapi ada lagi bahagian B pula B lepas pula ini. B pula bagaimana, C. cikgu? Eh? Okey, baik. Terima kasih kawan-kawan uh, saya dalam talian yang berjaya jawab dengan tepat sekali semuanya. Tetapi selepas ini, cikgu Azmira akan kongsikan pula soalan-soalan untuk bahagian B dan bagaimana cara untuk menjawab dengan tepat. Kita akan berhenti berhenti seketika. Kita akan kembali selepas ini hanya di dalam Sukses SPM 2022. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali kita dalam sukses SPM 2022. Hari ini kita belajar tajuknya ialah rekaan fesyen dan pakaian. Dan untuk segmen ini, Cikgu Mira nak buat ulang kaji bersama-sama dengan murid di dalam talian dan juga di rumah untuk soalan bahagian B. Bagaimana tu Cikgu Mira? Silakan. Okey. Baiklah saya sambung balik kita punya ulang kaji pada hari ini untuk modul 10 rekaan fesyen pakaian. Kita masuk hmm. bahagian B pula ya, murid-murid. Okey. Kalau kita lihat perbezaan antara bahagian A dengan bahagian B ni, bahagian A ni dia bersifat lebih uh, direct ya. Yeah. Di mana soalannya tu uh, lebih mudah dijawab dan makanya tu uh, lebih sedikit daripada bahagian B ni. Bahagian B untuk satu soalan adalah 10 markah. Jadi murid-murid kena baca betul-betul soalan, okey, kena pastikan dekat soalannya baru jawab. Sebab nak dapatkan 10 markah ni bukan mudah Datuk Dan jangan bu? buat uh, salah, uh, cuba elakkan kecuaian dekat situ. Cuba fahami betul-betul dan cuba jawab dengan baik untuk soalan hmm. berikut. Okey, saya bacakan soalan di sini. Soalan pelanggan yang mempunyai bentuk badan gempal, ingin menempah sepasang pakaian elegan untuk menghadiri majlis makan malam. Anda dikendaki menghasilkan rekaan fesyen pakaian yang sesuai dengan bentuk badan pelanggan itu. Baiklah, jadi bila kita jumpa soalan macam ni, yang pertama sekali kita kena highlightkan atau kenal pasti bentuk badan yang di di alam uh, apa dimiliki oleh yes, dimiliki. Uh, pelanggan uh. dimiliki oleh pelanggan itu mm -hmm. sendiri. Jadi bentuk badan pelanggan ini adalah bentuk badan gempal. Mm -hmm. Jadi macam mana untuk menyelesaikan masalah bentuk badan gempal ni? Yang pertama soalan dia adalah cadangkan warna dan juga corak yang sesuai dengan bentuk badan gempal. Mm -hmm. Sebab warna dengan corak ni memang memainkan peranan penting sewaktu kita menghasilkan satu rekaan fesyen pakaian sebab kalau tersalah pilih warna dan corak, mungkin orang yang badan gempal nampak lebih gempal lagi. Mhm. Mm Okey. Ha, jadi soalan satu ni siapa nak jawab? Siapa ingin mencuba? Siapa soalan nak cuba? Satu. Ha, sama pula. Okey, Syakina dulu boleh? Silakan Syakina. Ha, cadangkan warna dan corak yang sesuai untuk orang berbadan gempal. Um, Orang kena warna gelap macam warna hitam. Okey. Jauh gelap. Jual gelap. Jauh gelap, biru gelap. Ya, warna-warna yang gelap ya. Supaya kelihatan lebih langsing. Kita lihat di penjawapan. Betul, tepat Syakina. Hebat. Okey, berjawab dengan lebih dengan terperinci sekali ya. Mm -hmm. Diterangkan tadi warna yang gelap seperti hitam, coklat, biru gelap, hijau gelap mungkin boleh gunakan warna merah hati. Yeah. asalkan warna itu gelap, dia boleh menunjukkan ciri-ciri yang lebih kecil. Baik. Kalau warna yang terang dia nampak lebih besar lagi. Mm -hmm. Baiklah corak pula Syakina. Corak macam mana uh, boleh pakai? Bunga? Ya, yes, saya dengar bunga tadi. Okey. Bunga kecil, okey. Ataupun jalur menegak. Boleh gunakan juga uh, corak seperti corak abstrak, okey, corak polka dot tapi corak tersebut mestilah yang kecil. Mm -hmm. Jangan corak-corak yang besar sebab kalau uh, tunjukkan corak-corak yang besar uh, boleh menunjukkan lagi uh, imej yang lebih besar. Yeah. Uh, jalur menegak adalah um, ...satu-satu elemen ataupun garisan yang boleh uh, mengaburi pandangan mata seseorang. Mm -hmm. Sebab dia jalur tu menegak. Bila menegak, dia nampak seorang tu kelihatan lebih langsing ataupun lebih kurus lagi. Mm -hmm. Dan lebih tinggi juga, Cikgu, kan? Ya, lebih tinggi juga. Ha, betul, itu antara tu. ilusi untuk jalur menegak. Mm. Okey, silakan, Cikgu. Dia bermain Cik dengan ilusi, betul. Mm -hmm. Sorry, saya dah tercepat pula. Okey, lakarkan pandangan hadapan dan pandangan belakang rekaan fesyen pakaian anda. Kemudian, label dan tuliskan tiga ciri pakaian yang ada pada rekaan itu. Yang ni, okey bila kita mereka cipta pakaian ni, kita kena labelkan juga apakah ciri yang ada pada pakaian tersebut. Ciri ni uh, termasuklah lengan, garis leher, collar. Mungkin pakaian tu a uh, blouse, okey, mungkin kemeja ataupun skirt dan seluar kena nyatakan dia punya ciri-ciri. Mm ha. -hmm. Uh, okey, boleh faham ya murid-murid? Jadi kat sini kita lihat contoh pakaian yang direka. Jadi bila orang tu berpadan gempal, terus masukkan warna yang gelap seperti warna hitam. Dan garis leher kat situ selalunya kita gunakan garis leher yang berbentuk V ataupun garis leher berbentuk sampan supaya dia nampak lebih langsing lagi. Kalau gunakan garis leher yang bentuknya bulat, dia kelihatan lebih besar lagi ataupun nampak lebih bulat lagi bentuk badan seseorang tu. Jadi kita labelkan kat sini kau dah nampak kat situ ada anak panah kan terus namakan dengan apakah dia punya elemen uh, ataupun style ciri pakaian yang ada pada pakaian tersebut. Yang pertama adalah garis leher. Uh -huh. Okey yang kedua Syakina boleh sambung? Dia dah labelkan dekat bahagian mana kat tangan tu? Apa yang, bahagian tersebut? Yang kedua Syakina? Lengan. Lengan katanya. Betul. Uh -huh. Lengan. Kemudian yang ketiga? Bahagian bawah. Uh, skirt. Skirt. Okey. Bahagian bawah ni kita boleh kenakan skirt ataupun seluar lah. Tapi kat sini sebabkan dia uh, gown, mm -hmm. kita namakan bahagian bawah tu adalah skirt. Baiklah, seterusnya. Dah habis dah jawab soalan bahagian B ni, nombor satu. Syakina dapat berapa markah tadi? Sepuluh markah. Tapi lakaran ni, okay. macam mana murid boleh dapat lapan markah tu? Yang pertama tadi, dua markah untuk warna dan juga corak. Yang ni 8 markah adalah tiga uh, pada dia punya label uh, ciri style pakaian okey garis leher lengan dan juga skirt lagi lima markah tu dapat daripada dia punya lakaran sebab biasanya kalau dalam soalan peperiksaan SPM dia minta pandangan hadapan dan juga pandangan belakang saya bagi contoh untuk hadapan saja lakar satu untuk bahagian hadapan dapat satu markah okey uh, uh, kita melakar bahagian uh, belakang Otomatik dapat dua markah kat situ. Mm -hmm. Bila warnakan? Warnakan depan belakang tak mirah. Depan belakang cikgu. Ha, ah, kan? Depan belakang kan. Jadi dapat lagi dua markah dah empat dah. Mm -hmm. Satu markah lagi tu dapat kat mana? Murid-murid tahu tak dapat kat mana? Diminta tadi menghasilkan pakaian yang bertemakan apa? Elegan, betul tak? Jadi mm -hmm. bila kita menghasilkan satu pakaian yang nampak elegan kat situ, kita dapat markah dekat ciri-ciri ataupun kategori elegan. Mm -hmm. okay? Mudah je nak dapatkan. Dia dapat 10 markah. Mm -hmm. Okey, seterusnya okay, kita ke soalan nombor 2. Sebelum menghasilkan lakaran rekaan fesyen, beberapa faktor perlu diberi, diberikan perhatian. Senaraikan lima faktor yang perlu diperhatikan sebelum menghasilkan sesuatu lakaran. Uh, saya rasa tadi Zulaika nak jawab kan, betul tak? Okey, silakan Zulaika. Lima faktor Zulaika. Berikin. Sebab tadi dia dah berebut kan dengan Syakina. Uh -huh. Zulaika beri lima-lima faktor cikgu eh. Ha, teruskan okay. je. Silakan Zulaika. Yang pertama, kita uh, mengenal pasti bentuk badan. Okey, eh. betul. Kita pun sebut tentukan, tadi. Pasti yang kedua tentukan style pakaian yang sesuai. Ha, Okey, betul. Tentukan style pakaian. Seterusnya. Kita pertimbangkan kesesuaian dan tujuan pakaian itu dibuat. Ah, ha, betul. Kita tahu tempat ataupun tujuan pakaian dibuat. Yang keempat pilih warna. Okey, pilih warna. Yes, fabric. Baiklah. Akhir sekali. Tentukan hiasan tambahan dan aksesori yang sesuai. Ah, tepat. Hmm. Semuanya betul. Faktor-faktor ni mesti kita kenal pasti dan ketahui ingat bila kita menghasilkan satu lakaran fesyen pakaian. Okey, ini baru soalan A. Okey, bahagian B. Soalan B. Nyatakan tiga jenis fabric yang sesuai untuk menghasilkan pakaian casual. Tiga jenis fabric yang sesuai. Okey. Okey. Kita ada Asila, Asila. Asila jawab. Okey, seterusnya. Asila. Okey, kapas okay. jersey. Okey, kapas jersey. Jersey dan linen. Linen. Okey, betul. Seterusnya, cadangkan dua jenis kemasan hiasan yang sesuai dijahit pada pakaian. Mhm. Mm Silakan Asila. Okey. Ah, kita kurang jelas suara okay. Asila. Aa, saya teruskanlah. Kita render. boleh minta kawan untuk jawabkan bahagian aa, C, uh, okay. B2. B2 Roman, sila. Siapa nak mencuba? Silakan ah, Syakina. Syakina ke? Uh, Renda dan Syakina. Okey, Renda dan juga aa, Sulaman. Ah. Sulaman, betul. Saya teruskan ke soalan <laughs> nombor tiga. Mm -hmm. Okey, lepas ni, ah, yang ni saya Teruskan jelah eh. Mm -hmm. Jadual satu menunjukkan senarai bahan dan juga jumlah kos bahan yang diperlukan untuk menjahit sepasang pakaian kasual. Jadi kita lihat kat sini ada fabrik kapas, benang, lapik dalam, zip, okay, dan jumlah kos. Ini bukan jumlah seunit eh, lah. jumlah kos ni jumlah yang dah didarabkan dengan kos seunit tadi. Okay, seterusnya kos bahan. Hitung kos bahan untuk menjahit sepasang pakaian kasual. Okey. Anissa nak jawab kan? Anissa dah angkat tangan tadi. Anissa boleh hitungkan, jumlahkan terus. Okey. Fabrik kapas, benang, lapik dalam dan juga zip. Tambah semua sekali kita akan dapat kos bahan. Mm -hmm. Ini ha. boleh, Anissa? ni boleh congak je ni. Uh -huh. Saya rasa Mira pun boleh congak kan? Betul. 421-42617. 35-7 Anissa. Berapa jumlah keseluruhan tu? Dapat tak? saya tak berapa dengar. Berapa Bapa Anissa jawapannya? 42. 42 cikgu. Ah betul tepat. Jadi kat sini bila kita senaraikan mm -hmm. bahan yang digunakan dan juga dapat uh, apa ni perkiraan yang betul dapat dua markah. Okey. Seterusnya okey untuk soalan nombor 2 jumlah kos pengeluaran jika kos upah sepasang pakaian kajua adalah RM20 dan kos uh, sampingan adalah RM4. Jadi kita letakkan dia punya rumus ataupun formula kat situ, uh, kos bahan tambah kos upah tambah kos sampingan, uh, terus tambahkan semua sekali. Siapa nak jawab dia punya jumlah? Uh, masukkan balik RM42 tambah RM20 tambah RM4. Mm -hmm. Siapa ingin cuba Siapa jawab? Cuba? Kita bagi kita panggil lah cikgu kan. Kita uh -huh. panggil uh, Zulaika boleh cikgu? Ah uh, Zulaika? Silakan Zulaika. Okey, RM66. Okey, RM66 betul. Okey. Soalan yang ketiga, jualan harga jualan sepasang pakaian casual kalau kita ambil keuntungan sebanyak 25%. Mm -hmm. Jadi kat sini catatkan dulu, okey, harga jualan uh, sama dengan kos pengeluaran tambah dengan keuntungan. Jadi, okey, uh, 66 tadi darab dengan 25%. Mm -hmm. Jadi tambahkan 66 tu okey 25% daripada RM66 adalah RM16.50 ah tambah dua-dua jumlah tadi kita akan dapat keuntungan Okey boleh Okey faham ya Alright kita sam kita uh, teruskan ke soalan seterusnya cadangkan dua cara untuk meningkatkan keuntungan tanpa menaikkan harga jualan Ha, jadi kat sini kalau kita tak naikkan harga jualan tapi kita nak dapatkan keuntungan yang lebih, yang pertama kita boleh membeli bahan secara pukal. Kalau hmm. kita beli bahan secara banyak, kita boleh dapatkan harga yang lebih rendah. rendah. Seterusnya, kita boleh menjahit sendiri pakaian tu. Jadi kita boleh kurangkan kos membayar upah kepada pekerja. Seterusnya, okey. Soalan ni, Kelab Seri Fashion Sekolah anda akan menganjurkan pertandingan mereka fesyen pakaian bertemakan hot couture. Anda bercadang untuk menyertai pertandingan tersebut. Jadi yang pertama, cadangkan satu sumber inspirasi yang sesuai untuk rekaan itu. Dan yang kedua, lakar dan warnakan pandangan hadapan dan pandangan belakang rekaan anda. Dan labelkan tiga ciri style pakaian. Yang ni saya nak tunjukkan pada pakaian yang ada di sebelah saya ni sebab ianya bercirikan hot couture. Pakaian ini adalah inspirasi daripada obor-obor ataupun jellyfish. Jadi, bila kita mengambil satu sumber inspirasi daripada sesuatu uh, benda, mm -hmm. okay, mungkin uh, hidupan laut, mm -hmm. kita cuba gunakan elemen yang ada pada hidupan tersebut dalam kita punya rekaan. Mm -hmm. Jadi bila lihat kat sini ada ciri-ciri obor-obor dekat situ, di segi dia punya kelembutan, okey. Yeah. Uh, dia punya ropol-ropol tu. Mm. Uh, sifat uh, jarang ataupun transparan yang ada pada rekaan dan rekaan ni nak menampakkan ciri-ciri hook ketua tu sebab hook ketua adalah busana mewah. Betul. Jadi eh, busana mewah ni mesti menampakkan ciri-ciri yang lebih uh, elegan, dia nampak uh, berseni, nampak unik dan lain daripada yang lain, nampak lebih uh, special ataupun tersendiri satu rekaan tersebut. Jadi bila kita dah melakar pandangan hadapan dan pandangan belakang rekaan warnakan dan masukkan dia punya elemen ataupun ciri yang ada pada style pakaian tu. Okay. Yang pertama mungkin boleh masukkan dia punya lengan. Ah ha, sebabkan dia hot couture, unik lengannya saya buat sebelah sahaja. okay? Jadi kat bahagian bawah tu ada dia punya pada skirt dan boleh masukkan um, uh, garis lehi bahagian pinggang tu mungkin ada lisu dan ciri-ciri uh, lain mm -hmm. yang boleh dimasukkan dalam pakaian tersebut. Yeah. Ya, untuk memenuhi elemen uh, pakai yang tersebut kan Cikgu? Uh, ha, ini apabila Cikgu Mira menginspirasikan hidupan laut iaitu uh, Cikgu kata obor-obor Cikgu? Obor-obor, jellyfish. Ah, ha, jellyfish, obor-obor. Ada juga sesetengah perikir fashion yang menginspirasikan daripada flora seperti bunga, kuntuman ah, ya, betul. bunga. betul kan Cikgu boleh. Mira? Baiklah Cikgu, memandangkan kita sudah sampai ke penghujung kelas kita Cikgu. Sedikit rumusan daripada Cikgu Mira tentang pembelajaran untuk hari ini. Baiklah, Rumusan kita hari ini adalah saya nak memberi tips cara menjawab soalan untuk modul 10 rekaan fesyen pakaian sebab soalan ini adalah soalan yang wajib ada dalam uh, kertas periksaan rekaan dan jahitan pakaian untuk bahagian B. Mm -hmm. Jadi antara tipsnya yang ingin saya kongsikan dekat sini yang pertama adalah mesti kita kenal pasti tema pakaian yang hendak kita reka. Baiklah yang kedua mengenal pasti bentuk badan. Ah mm -hmm. yang ni murid-murid kena catat ni. Kita okay, dan kena ingatkan supaya dapat membantu awak semua menjawab soalan periksaan, hmm. uh, mempertimbangkan kesesuaian dan juga tujuan pakaian itu direka, Baik. kemudian memilih warna corak yang sesuai dengan bentuk badan, melakar pandangan hadapan dan pandangan belakang. Ini kena ingat, mesti ada pandangan depan dengan belakang. Kemudian kena warnakan juga rekaan anda. Kemudian melabel dan menulis ciri pakaian yang hendak direka. Mm -hmm. Dan amaran dan peringatan kepada calon ni mesti ingat ya benda ni Pastikan anda mencuba untuk menjawab soalan. Jika kurang faham tentang tema, cuba lakarkan juga apa saja fashion supaya dapat markah dekat situ. Yeah. Jangan dibiarkan kosong. Lakaran mestilah mempunyai pandangan hadapan dan belakang. Mm -hmm. Lakaran mestilah diwarnakan untuk dapat markah warna. Dan Akhir sekali, jika soalan itu tidak mempunyai krokis atau bentuk badan, cuba lakarkan juga menggunakan pembaris. Uh, ataupun alatan yang bersesuaian untuk melakar pakaian. Mm -hmm. uh, itu sahaja tips daripada saya pada hari ini supaya murid-murid dapat fokus tentang modus 10 rekaan fesyen pakaian. Ya, yeah, terima kasih Cikgu Azmira atas perkongsian ilmu pada hari ini. Uh, apa yang kita belajar hari ini bukanlah satu mata pelajaran yang biasa-biasa. Sebenarnya Cikgu banyak juga mereka fesyen yang berjaya mencipta nama di pestada dunia menjadi ataupun membawa nama Malaysia, mengangkat nama Malaysia di mata antarabangsa. Kita nak uh, akhiri rancangan ataupun kelas kita pada hari ini. Terima kasih, Cikgu Azmira. Terima kasih, Cikgu Jurubasa Isyarat kita iaitu Cikgu Azliana. Ada rezeki kita jumpa lagi. Teruskan setiap menonton sukses SPM 2022. Saya Syamira Nazir. Assalamualaikum dan salam sejahtera.